dan salam bertemu dengan saya di Malay Vintage channel YouTube. Baik, dalam pertemuan malam ini saya membawakan sekeping koleksi koin lama, koin Yasin yang saya simpan. Baik, kalau kita lihat koin ini di hadapan ini, saudara-saudari boleh lihat ada dua orang memegang senjata. Di belakang pun sama, kelihatan di kiri kanan ini ada dua orang yang memegang senjata tajam yang diukir pada koin yang diperbuat daripada timah hitam ini. Baik, kalau saudara lihat di bahagian tengah itu dilubangi dengan lubang empat segi tepat yang kecil. Baik, inilah antara koleksi siling Yasin yang saya simpan. Kalau terlihat nipis, nipis tapi dilubangi di bahagian tengah itu dengan lubang segi empat tepat. Baik, dari segi saiz pula kita lihat ini wang 50 sen di Malaysia, dan wang 50 sen ini lebih kecil jauh daripada koin Yasin yang jadi koin misteri ataupun koin mistik yang selalu digunakan di Nusantara ini, sama ada di Indonesia, di Malaysia, untuk pelbagai kegunaan yang dikatakan diminati oleh mereka-mereka yang minati dunia mistik. Dan inilah koin yang saya bawakan hari ini. Kita boleh lihat dengan jelas ini di depan, di belakang lebih kurang sama saja. Kedua-dua ini ada dua orang memegang senjata di tepi kiri kanan. Baik, sekian saja perkongsian mengenai koin mistik ini. Semoga jumpa lagi dengan saya di Malay Vintage channel.